Saya dengan ini menarik balik perkataan Presiden PAS sudah tidak center dan meminta maaf. Ini kerana saya tidak berniat untuk membuat serangan peribadi terhadap beliau. Ya, tak ada untungnya kita buat serangan peribadi pun. Tapi kenyataannya, saya tetap mempertahankan hujah saya bahawa PAS bukan model politik Islam. Bagi saya, Ustaz Hadi telah mengkhianati perjuangan PAS yang sebenar, yang ingin menghayati perjuangan Islam perkauman dan bebas penyelewengan apabila beliau sedia untuk bekerjasama dengan UMNO dan menyertai pula Kerajaan Perikatan Nasional.